Hai, Assalamualaikum. Bertemu lagi kita di episod kali ini. Semoga anda semua baik-baik sahaja ya. Dan kali ini juga tibalah masa untuk kita DIY pada bahagian interior rumah kita pula. Sekarang kita berada di mini studio saya yang hampir siap ni. So saya ingin mengecat untuk mencantikkan sedikit dinding bahagian bawah studio ini. Dengan desain geometri pelbagai warna. Okey, di sini saya memilih menggunakan 6 jenis cat dengan saiz 1 liter setiap satu, iaitu warna biru cerah, light blue ya, biru gelap, hijau cerah, ini pula hijau gelap, warna pink dan merah. Okey. Dan alatan lain yang diperlukan ialah berus cat. Kita pakai yang 1,5 inci ataupun 2 inci. Terpulanglah. Okey. Kalau ada banyak lagi bagus. Okey. Lepas tu masking tape. Saiz 1,5 inci. Kita gunakan 1,5 inci ni kerana saya nak buat geometri tu saiz lebih kurang 1 kaki persegi. Lebih kurang saiz tu. Dan pisau untuk motong tape ni ya. Okey. Cukup simple. So, bagaimana caranya? Jom kita mulakan sekarang. Okey, sebelum kita lekatkan masking tape, kita pastikan dulu dinding ni betul-betul warna putih untuk line dia nanti. So, saya dinding ni saya dah sila dengan warna putih. Jadi kalau rumah anda dah putih, okeylah, teruskan tape ya dengan masking tape. Okey, sekarang kita mulakan dengan masking tape. Okey, kita mulakan dengan geometri yang besar dulu. Okey, tarik. Okey, sekarang terlihat sudah siap, kurang 1 kaki persegi ya. Okey, kita tak ada letak border, kita teruskan ke bawah. Jadi so kita pastikan 6 color yang kita nak buat tu berselang-seli. Okey, kita mulakan kerja-kerja mengecat.
dengan